Jadi tai ayam ni mustahak kamu pakai, dan kamu tidak perlu rotovate setiap kali kamu nak buat balik. 2 tahun sekali sudah okey, sekali buat okey. Sandy loam is the best, pasir yang bagus. Tapi yang lain-lain yang keras-keras, yang tanah liat ke tanah gambut, semua boleh pakai. Basil itu penggunaan tai ayam sebagai underlay. Okey. Foliar spray lagi satu tips yang paling important. Bendy ni setiap 10 hari dia kena bagi kompos tea. Kita ada bincang pasal kompos tea dalam bahagian-bahagian lain, video-video lain. You campurkan 20 kali, larutkan dia 20 kali air. Katakan you ambil 1 liter, you campur dengan 20 liter air, atau 25 kali air, sampai 25 kali, 30 kali pun saya dah campur. Dan you spray di atas daun, di mana nutrien itu akan diserap melalui daun, dan di daun itu akan besar, dan buah itu akan lebih cantik, dan apa-apa yang kekurangan di tanah akan diberi di atas. 10 hari, 12 hari sekali spray. Sebab dia cepat. So you kena bagi dia nutrien di atas, di bawah. Itu saja. Okey. Kita akan buat satu lagi topik, cara membuat organic fertilizer yang tersendiri. Nama dia Pancakawya. Panca itu bukan Pancasila dari Indonesia. Panca itu sama arti, sama panca itu 5. Kawya itu okey, itu perkataan Sanskrit. Saya ada buat kita ni, selepas kamu memakai ini, kamu tak perlu buat ini. Saya akan memberi resepi secara percuma ya. Saya bukannya menjual apa-apa. Jadi saya akan memberi cara membuat all-in-one fertilizer, vitamin, NPK, calcium nitrate, ammonia, and insecticide, hormone. All this thing is based on one solution. Saya akan bagi semua resepi, kamu buat sendiri. Lepas tu tak perlu pergi kedai-kedai beli barang apa-apa semua. Okey, video-video ni akan datang. Asal kamu share. Bila saya sudah sampai 50,000 viewers dan like page ni, Beyond Organic, saya akan bagi resepi itu free. Resepi itu value dia, harga dia lebih beribu-ribu ringgit untukmu. Jadi apa yang saya ada, saya akan bagi secara percuma. Okey, lagi satu, datang balik kepada Bendy ya. Kalau kamu tak share, saya tak akan bagi ya. Okey, Bendy ni saya ada masalah. Saya video-video akan tersirat dan tersurat dalam video ini juga. Saya telah melawati lebih daripada 20-30 kebun. Kawan-kawan dan kawan yang saya kenal, baru kawan, melalui YouTube lah, Facebook lah, WhatsApp lah, Messenger lah. Dia call saya, jadi saya pun melawat lah, keliling Selangor lah, sampai Banting ke Kerling dan Kelumpang, dari Mut lah, okay, dan Rawang, Bukit Beruntung, Shah Alam. Saya pergi jalan-jalan lah, Batam Berjuntai, Fruit Valley, apa semua pun saya pergi jalan-jalan. Saya tengok Bendy saja, saya nampak ada banyak masalah benih. Sekali kalau benih itu, kalau kena 2 ke 3 kali ada sakit ke, fusarium ke apa-apa, it is fair. Tapi kalau 100% kena sakit, berarti boleh dipersoalkan benih itu tak baik. Penyakit itu datang dengan benih. So kalau kamu rasa tak puas hati, kamu simpan. Sebelum kamu menyemai semua benih itu, simpanlah 100 ke 50 benih itu, seal and keep. Kita boleh sue sama syarikat benih itu kalau terbukti. Saya dapati banyak syarikat-syarikat, saya tak nak ungkitkan hal ini, tapi saya rasa benih itu kita kena jaga. Syarikat itu cuma nak jual benih. Mereka tak kisah kamu bankrupt ke, kamu maju ke, benih itu mati ke, ada penyakit dalam benih itu ke. So kalau kamu rasa benih itu ada kekurangan, kesakitan, WhatsApp sama grup ini. Jadi saya akan rekod syarikat mana yang jual itu, syarikat apa, nombor ada kod dia, bila dikilang, bila di packing. Okey, dan kalau masalah ini ada di petani lain,
dan sama juga barang yang dipakai, kita boleh corner dia. Kita tidak boleh harapkan kerajaan untuk lakukan ni. Saya pun cuba hubungi mereka. Okay, let's not make another controversy. Okay, kebanyakan benih yang saya tengok ada masalah daripada benih. Pokok benih ada masalah dengan benih. Jagalah bila kamu benih. Okay, record it, simpan, jangan bagi benih itu rosak. We can send for PCR ke, analysis ke, all this thing to see whether dia punya itu ada affected dengan disease virus dia sendiri. Dia akan terkandung dalam itu. Okay, ada banyak jenis, tak ada masa untuk bincang pasal itu. Okay, okay, lagi satu. Bila pokok sudah naik, kamu sudah beli banyak tai ayam lah, NPK lah, dan sudah naik, kalsium, magnesium sudah naik, dia sudah cantik. Ada, saya video-video ni akan terkandung dalam video ni juga. Saya pergi interview, saya ada ambil sedikit phone video. Cabang daripada 1 hingga ke 2 cabang dia, daun itu, lebih kurang 5 inci, 6 inci pun ada. Jadi setiap daun keluar, dia akan keluar 1 bendi kan. Jadi kalau pokok itu tinggi, tapi keluar hanya 5-6 buah, tak cantik. Tapi kalau cabang itu, daun itu keluar 1 inci, dia ada, saya akan tunjukkan bukti nanti. Maka untung kita akan lebih. Saya ada nampak 1 pokok, variety dia, ini bukan cerita dongeng ya, 1 pokok variety dia keluar sampai 50 buah bendi. 1 pokok. Cukup makan lah, lebih dari 1 kilo, pap, keluar. Okay, variety itu kita kena cari. Dan kita kena share. Dan benih-benih ini, come back to benih, masalah dengan benih. Benih-benih ini, saya rasa ada daripada 2, lebih-lebih 3 negara saja. China, Thailand, India. Jadi, cuaca di negara India dan China, dia lebih kurang lain-lain. Kelainan dia lain. Malaysia ni lain. Jadi penyakit yang dibawa dari China itu boleh masuk virus macam COVID dia masuk kan. Dia melalui benih dia datang sini. Ada. Okay. Anybody not happy, please contact me. I think I'm inclined. I know what the subject I'm talking to you about. We can discuss in an amicable manner. I'm not happy because a lot of quality of the seeds is in a questionable manner. Okay, thanks. Okay, datang balik kepada itu. Kita kena cari benih yang daripada tempat yang panas, diusahakan di tempat yang panas. Malaysia tidak ada benih. Untuk mainan-mainan, untuk kecil-kecilan adalah. Kita semua 100% saya rasa diimport. Bukannya diusahakan di Malaysia. Tempat testing-testing kecil-kecilan adalah. Tapi bukannya semua jadi diimport dari India atau China atau Thailand ke. Begitu saja. Jadi kamu kena cari benih yang sesuai untuk tempat ni. Yang panjang-panjang putih-putih itu semua kebanyakannya daripada China. Jadi cuaca dia sejuk, so dia datang sini kena acclimatize. Mungkin kamu kena adjust lah. Okay, kamu kena belajar itu semua. Okay, lagi satu, apa lagi? Benih itu ada jenis, dia 1 batang saja naik. Itu 1 variety. Ada yang bercabang banyak, ada sampai 10 cabang pun ada. Saya pergi cari hutan-hutan dalam, ada pakcik-pakcik tanam, saya pergi cari, interview, ambil benih sikit, saya pun datang benih. So, dia ada variety dia banyak. Jadi, janganlah kamu ingatkan dia untung sebab apa. Dan lagi satu, kamu kena start, ada juga teknik, orang dia sudah naik macam sekaki, dia cubit tunas atas dia, pucuk dia, supaya lebih banyak cabang akan wujud. Mungkin okey, teknik itu okey, tapi ada yang sendiri akan tersendirinya akan ada cabang. Itu pun kamu kena belajar. Okey? Dan ada color lah, ada yang hitam, dark green, ada yang dark green, white, light green, semualah. Okey, ini semua perkara yang mustahak kamu kena belajar. Apa lagi? Kita akan bincang pasal penyakit. Okey, penyakit itu ada beberapa jenis penyakit kita akan discuss. Sebelum itu saya nak discuss pasal berkenaan
tips lah. Tips macam mana nak buatkan batas. Batas itu kalau boleh beginilah. Ada orang saya pergi tengok, dia tanam 2 biji dalam satu lubang. Dia ingat 2 pokok akan datang, dia akan untung double. Tak begitu arif lah perkara itu. Kalau satu naik pun sudah cukup. Apa hal nak bazirkan benih? Nombor 1. Nombor 2, batas itu kalau boleh buatkanlah 3 kaki lebar, 1 kaki tinggi. Okey, jadi longkang itu akan 1 kaki bawah, right? Dan di hujung 3 kaki itu kamu tanamlah. Okey, setiap 3 kaki satu, di sini pun 3 kaki. Jadi batas itu ada 2 line. Dalam setiap batas ada 2 line pokok. Fair. Okey, ada variety dari India, dia boleh lekat, dia boleh dekat 1,5 kaki pun dia boleh dekat. Ada variety dia kena jauh, macam 2 kaki lebih. Jadi setiap batas dia ada 2 line, dan setiap tepi batas itu kamu boleh jalan lah, boleh petik lah. Alright. Dan bila jalan, kalau pokok daun-daun di 2 side itu masuk, kamu kerinting sikit lah. Jadi tak ada kena kaki, tangan ke apalah. Alright. Jangan pakai drip irrigation, jangan pakai AB fertilizer untuk bendi. Kamu kena pakai sprinkler untuk bendi supaya penyakit akan berkurangan, dan drip irrigation tak patut digunakan langsung. Okey? Dan mengumandangkan pokok ni cepat tumbuh, kamu mesti memberi jus kompos yang kita akan discuss dalam workshop ke apa-apa lain. Ada resepi dia. Kamu kena bagi setiap 10 hari di bawah dan spray setiap 10 hari. Dia akan naik sampai 8 kaki, 9 kaki. Saya janji. Okey? Dan jangan tanam terlampau dekat. Jangan tanam 2 biji dalam satu batas. Itu saja. Okey? Dan bila kamu pergi ke sana, kamu ada nampak laba-laba kan? Lebah-lebah. Banyak. Kalau ada nampak lebah, kelulut ke, yang kuning, yang korek, tiang itu semua. Dan kalau dah nampak ulat tanah, baguslah. Ini semua bererti tanah kamu, kebun kamu hidup. That's ecologically sustaining and everything is alive inside it. Okay, jangan bagi air berlebihan sampai ia mengalir keluar daripada batas. Dia kena compact. Air tak, bila kena batas itu tak boleh keluar. Macam polybag dia orang keluar. Tak boleh. Kena air itu saja. Lebih-lebih 5 minit, stop. Okay, bila sudah kering, bagi dia lagi 5 minit. Jangan bagi sama jam-jam ke apa semua, salah. Okay, kalau bagi air lebih, lebah-lebah ke, ulat-ulat dalam tanah ke, bakteria lah, fungus yang baik lah, semua akan mati. Jangan bagi air lebih. 5 minit cukup. Pagi pukul 7, pukul 10.30 ke, 12.30, 2.30, okay, papak, cukup. Kalau panas, 3 kali. Kalau tak panas, 2 kali. 5 minit sudah cukup. Okay, kalau you tengok dia layu, bagilah sikit air. Okay. Dan lagi satu sebelum saya start, topik yang kurang cantik ialah penyakit. Orang tak nak belajar. Macam mana kita ajar pun dia tak nak belajar pasal penyakit. Mengapa saya tak tahulah. Macam mana pun, jangan spray 2 minggu. Di antara 2 minggu jangan spray. Bererti sebulan sampai 1 hari bulan. Katakan kamu spray 1 hari bulan sekali, 14 hari bulan sekali. Lepas tu 14 hari daripada itu bagi spray 28 hari bulan ke apa. Cukup. 14 hari, 12 hari pun tak boleh. 14 hari sekali cukup. Tapi kamu kena tahu apa yang kamu spray. Kamu kena belajar untuk apa. Sebab apa? Kalau kamu bagi dia trips, katakan trips, kena, kamu tahu kan trips, kena. Kalau kamu memakai penyakit yang ubat yang salah, pokok itu akan cepat tua, akan lagi sakit teruk. Kebanyakannya kamu tidak tahu apa nak pakai. Jadi kena belajar itu. Okey? 2 minggu sekali ya. That's the main thing. Okey, apa lagi kita nak belajar? Okey, sebelum pergi ke disease, saya ada okey, kita suka ke tak suka kena belajar sikitlah penyakit-penyakit. Okey. Okey, saya tak pergi 10 jenis penyakit.
Kita cuba belajarnya 4. Boleh tak? Thank you. Leaf spot disease. Leaf spot itu ada bintik-bintik kan, top bintik-bintik kan. Orang ingat, oh ini sudah kena kulat, jadi pakailah kulatnya apalah. Ini is an issue. Lepas tu ada fusarium wilt. Fusarium itu dari akar kan. Dia datang, dia merebak dan dia makan. Lepas tu reput, dia jadi layu, hitam dan dia mati. Lepas tu kita akan apa? Powdery mildew. Macam kita kena ambil dedak kan, dedak muka powder kan. Tu kutikura kita letak dalam muka. Macam itu dia ada tak? Nampak kan powder-powder dalam daun-daun. Itu adalah satu. Lagi satu, you boleh nampak apa tu? Urat dia kuning, daun jadi kuning, seluruh pokok jadi kuning. Start dia pucuk, lepas tu dia datang semua kuning. Lepas tu dia macam ada, dia punya urat semua boleh nampak tau, kuning-kuningan. Okey, itu yellow vein mosaic virus lah. Itu pun trips juga lah. Alright, so kita pergi 4 ni, kita analisis lebih sedikit. Sebab saya hendak kamu belajar betul-betul. Apa ini, I mean, it's better lah you study. Mungkin hari ini kamu boring, kamu datang balik pasal ini, video ni, dalam bila kamu memerlukan, you datang balik dan lihatlah video ni. Okay, sudah 27 minit. Sorry. Yellow vein ini, dia white fly lah. Dia white fly, dia datang, tak baca itu kan, kita tahu kan. So dia datang dan dia, oops, okay, sorry. Yellow vein ini, dia kalau you nampak macam kuning dan nampak urat-urat dia macam mana lagi ya. Dia akan ada pattern tau dalam macam-macam corak kolam kan, orang draw itu macam orang lukis-lukis di sini kan, macam inai kan, macam itu semua ada. Biasanya dia susah untuk dirawat lah bila sudah kena kan. Tetapi sebelum dia datang, saya tak galakkan penggunaan chemical, tetapi saya memberi jawapan kepada orang yang tanya. Jadi secara organik saya ada banyak solusi dia dalam video-video lain. Tapi saya rasa saya kena bagi jugalah. Alright, pakailah Chlorifos. Okay, 2 minggu sekali you pakai, then that's all you can do. Jangan pakai yang apa, pyrethroids punya racun, di mana dia akan membakar daun lagi dan dia tak dapat reverse. Jadi kalau kamu pakai racun yang salah, out lah pokok itu. Okay, kalau boleh, kalau sudah teruk, asingkan tempat tu. Okay, this is dia boleh attack dalam semua stage ya. Bukannya kecil besar, semua stage. Bila sudah besar pun dia boleh attack. Jadi ini kamu kena belajar lah. Itu tips you pun tahu. Okay, dia yellow vein mosaic disease, simple. Lepas tu kita akan datang balik powdery mildew. Powdery mildew itu cara kamu tengok senang saja. Ada powder banyak dalam daun-daun dia. You kena pakai, cara bersihkan dia ialah sulfur. Sulfur spray. Carilah sulfur spray, sulfuric yang mild itu kamu boleh buat kalau sulfuric acid, tapi itu dangerous to play. Dia ada jual dekat kedai-kedai sulfur. Kamu boleh bagilah. Tapi bila sudah kena, buah dia akan kecil, rosak. Itu sajalah, biasa itu saja. Pokok akan nampak pun macam kena tepung muka, itu sajalah dia punya daun-daun. Alright, lagi satu apa? Fusarium wilt. Fusarium wilt ini dia datang dari bawah, akar dia akan layu, dia makan urat-urat semua pokok itu akan layu. Lepas tu dia nampak macam daun-daun semua layu, dia akan jadi hitam. Lepas tu dia akan mati lah. Bila mula-mula dia kena, dia akan nampak macam kuning tau. Jadi you jangan confuse dengan lain-lain. Dan ini kalau boleh cara menghindari ni senang saja, tapi kita tak lakukan. Soil preparation, tanah itu kena bersih, tak boleh ada bakteri-bakteria. Dia ada kena pakai mikrob semua.
ada chemically you boleh pakai Pseudomonas ke apa-apa, tapi susah nak dapat. Okey, cara chemical kamu nak menghindari ialah saya ambil Menzobec kan, Menzobec, racun kulat Menzobec. You masukkan dalam satu Tupperware ke apa, masuk air, campurkan Menzobec itu dengan air, ambil benih-benih ini masuk dan rendamkan. Jadi kalau ada kulat nak attack atau ada dalam benih ke apa tu, dia akan membunuh dan dia boleh besar. Bila dia sudah besar sikit, dia boleh defend, dia boleh okey lah. Itu sajalah. Dia seperti biasa, dia akan layu dan dia akan gulung. Dia akan gulung. Dia bila kena ni Fusarium ni, dia akan gulung, dia akan layu. That's all lah. Lagi satu, leaf spot. Leaf spot ni ada bintik-bintik. Orang ingat dia ni I mean it's a fungal or something, but it is also a disease, so you have to take care of that. Ini adalah biasa. Masa terlampau tak membenarkan, sudah lebih 32 minit. Saya akan, dan ada lagi 2-3 video saya kena selitkan dalam ini. Production manager saya marah. Dia cakap saya terlampau banyak cakap. Tapi kalau tak cakap, petani tak akan faham. You kena duduk berjam-jam belajar ni, okay, secara online, free lagi, okay. Dan kalau kamu rasa saya minta jasa baik, tuan-tuan, kalau ada setitik ilmu yang kamu rasa saya telah memberi secara jujur, minta jasa baik tuan, tolonglah sharekan video ini supaya ribuan petani baru muda tak terjerat dalam kesalahan-kesalahan yang mereka lakukan sebab mereka tidak ada pengetahuan ilmu ke apa. Jadi video ni dalam Facebook ke YouTube ke, tolong share. Saya tengoklah. Okay? Apa yang kita ambil secara percuma tak patut kita simpan. Kita bagilah kepada seluruh orang. Tak, nama kita tak akan rosak. Kamu tak akan rugi apa-apa. Okay? Tanpa mengira latar belakang, tanpa mengira apa-apa, tolonglah sesama bangsa petani kita ni.